Rang undang-undang RUU untuk menubuhkan lembaga pelabuhan berpusat bakal dibentangkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak pada Mei ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata ia akan dibentangkan oleh Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugah Embas sebagai menteri yang bertanggungjawab. Central Port Authority, kita akan mencadangkan undang-undang yang membolehkan penubuhan Central Port Authority dalam Dewan Undangan Negeri yang akan datang. Dan ia akan di-move oleh Yang Berhormat Datuk Omar Douglas sebagai menteri yang bertanggungjawab. Bermakna dengan adanya authority itu, kita akan mengambil alih Bintulu Port dan Bintulu Port become sebahagian daripada pelabuhan-pelabuhan yang ada di sana. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis sambutan Tahun Baru Cina Jabatan Premier Sarawak 2024 di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak di Kuching pada Isnin. Mengulas lanjut, Abang Johari berkata kerajaan negeri juga telah mengadakan perbincangan bersama Kerajaan Persekutuan mengenai penubuhan lembaga tersebut. Beliau menjelaskan undang-undang itu perlu ditubuhkan bagi membolehkan kerajaan negeri menyelia semua pelabuhan di Sarawak termasuk pelabuhan Bintulu. Yang Dun akan datang, kita mesti menubuhkan undang-undang untuk menubuhkan Central Port Authority. Dan dengan undang-undang itu, maka kita boleh menyelia semua pelabuhan di Sarawak, termasuklah Bintulu Port. Buat masa ini, Sarawak memiliki 5 entiti yang mengawal setiap pelabuhan di kawasan masing-masing, iaitu Lembaga Pelabuhan Kuching, Lembaga Pelabuhan Rajang, Lembaga Pelabuhan Miri, Lembaga Pelabuhan Tanjung Manis dan Lembaga Pelabuhan Samalaju. Dalam ucapan pengunggulan di persidangan Dun pada November 2023, Ugah berkata pihaknya masih memperhalusi draft bagi rang undang-undang itu untuk memastikan proses penyeragaman ke 5-5 pelabuhan berjalan lancar.